Gerakan Digital PD dan usahawan ikon di setiap PD menggalakkan komuniti setempat untuk melibatkan diri dalam aktiviti yang dianjurkan serta menggunapakai sepenuhnya perkhidmatan di PD tersebut, tidak kiralah sama ada golongan muda ataupun warga emas. Keluarga Malaysia yang saya kasihi, fokus utama PD ialah melahirkan dan memperkasakan usahawan kecil ke arah pendigitalan yang inovatif dan berdaya saing. Sektor perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS merupakan tonggak utama negara. Pada akhir tahun 2020, bilangan PMKS merangkumi hampir 1.2 juta